Seiring perkembangan semasa, syarikat peranti pintar semakin giat mengeluarkan produk yang menggabungkan teknologi terbaru dengan reka bentuk, segi empat dan estetik. Mendepani trend berkenaan, syarikat telekomunikasi Huawei melancarkan jam tangan pintar Huawei Watch Fit 3 dan komputer riba Huawei MateBook X Pro bagi meningkatkan lagi pengalaman digital dan gaya hidup masyarakat. Tampil sebagai jam tangan pintar merangkumi fesyen dan fungsi. Huawei Watch Fit 3 mempunyai reka bentuk segi empat yang elegan dengan enam variasi warna. Ia juga dilengkapi teknologi ciri penjejak kalori dengan lebih 100 mod senaman bagi memberikan maklumat terperinci mengenai tahap kecergasan pengguna. Di samping ketahanan bateri sehingga 10 hari dengan sekali pengecasan. And it's more than just a fitness tracker actually, it's a chic accessory that complements every outfit and also every occasion. I think one feature that I've been loving recently is actually the calorie tracker. And you know, it's got an extensive and exceptional blend of style, functionality and also innovation, and it just caters to all facets of an active lifestyle. Turut dilancarkan Huawei MateBook X Pro yang dicipta dengan kejuruteraan ketepatan seperti Huawei Cloud Falcon Architecture. Dengan berat 980 gram, ia menjadi pilihan untuk pengguna yang gemarkan komputer riba ringan dan nipis tanpa menjejaskan saiz skrin dan prestasi. Serta dikuasakan oleh Intel Core Ultra 9 bagi memberi kelajuan dan responsif lebih tinggi. Firstly, the Huawei Watch Fit 3, the ultralight, Ultra Sleek comes in 6 colors. They are available to you starting from Ringgit Malaysia 599. Huawei MateBook X Pro. Starting price is from Ringgit Malaysia 8999. Pratempahan bagi Huawei Watch Fit 3 boleh dibuat sehingga 17 Mei. Manakala Huawei MateBook X Pro sehingga 24 Mei ini. Untuk maklumat lanjut mengenainya, layari laman sesawang tertera atau kunjungi cawangan Huawei berdekatan.